lucu sih gitu. Sudah dengan aku ada. Hello, hello. Kita bilik tukang. Siapa dia dia? Asik duduk sana. Kenny mau masuk kereta. Mau masuk kereta. Tapi okay, hai, assalamualaikum. Selamat pagi akak-akak semua. Selamat pagi kak. Okay kak, yang mana baru masuk, baru join kak ya, baru tekan button live ni kak ya, minta tolong akak like dan juga share dulu kak live kita pagi ni kak. Kan lagi? Okay. Dah. Minta tolong kat like dan juga share dulu kat live kita pagi ni kak ya. Minta tolong like dan juga share dulu kat live pagi ni kak. Minta tag kawan-kawan, adik-beradik, abang-abang, akak-akak kak. Akak tag dulu kak, masuk live, join live, tengok cuci mata kak, nak beli bila-bila pun tak apa kak. Minta join live je kak ya, teman-teman live kak ya. Yang nak tengok item apa kak, akak komen saja kak, nanti saya review satu-satu kak. Akak komen saja. Masa yang gisi ni rasa? Sikit je. Lepas tangan takut asid. Lagi. Dah. Masih dah. Okey kak, yang mana pernah masuk kak, assalamualaikum, selamat pagi kak. Harga emas kita hari ni RM299. Harga dah siap upah ya, RM299. Harga dah siap upah kak, akak perlu tambah post saja kak, semenanja 10. Sabah Sarawak RM20 saja. Yang nak pick up ke kedai pun boleh, yang nak datang walk in ke kedai pun nak datang, nak datang tengok item depan mata pun boleh ya, tak masalah. Okay guys, saya nak tak item yang pertama kak. Akak nak tengok item apa yang kat depan ni, akak komen saja kak. Kita ada sahur, kita ada koko, kita ada. Nanti akak komen saja. Nanti saya up satu-satu kak ya. Boleh nyaki. Tak apa, minyak. Okay kak, item pertama kak. Nak akak cincin kak ya. Cincin kak ya. Cincin fashion kak. Ya, ini cincin fashion design padu. Cincin fashion design padu. Akak boleh tengok design dia macam mana kak. Akak boleh tengok corak dia, design dia, shining dia macam mana kak. Yang ini dia design tebal, design tahan lasak. Yang ini boleh buat basahan. Akak nak kecikkan ataupun nak besarkan saiz, tak ada masalah. Sebab dia design padu, boleh besarkan, boleh kecilkan. Yang ini kak, berat dia 2.83 gram. Saiz dia saiz 13, harga dia RM846 sahaja. RM846 sahaja. Berminat berkenan, akak boleh komen lot 846. RM846 sahaja kak ya. Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam kak Subiah Kandar. Selamat pagi juga kak. Yang mana baru masuk kak, minta tolong tekan button share, share dan like dulu kak ya.
Akak boleh share like dulu kat ya. Nak tengok air tampak kat komen saja kak. Saya satu-satu nanti kak ya. Ada tak yang bajet 400-500? Ada kak akak cincin banyak kak ya. Yang bajet 400-500 kita banyak kak. Tak ada yang salah. Bagi kak saya yang ini pula kak. Akan no Rita kak. Yang ini bajet akak kak ya. Yang ini cincin fashion. Cincin fashion kak. Yang ini kak ya. Assalamualaikum. Nak tengok rantai leher paling halus tu boleh kak ya. Tak ada yang salah boleh. Itu rantai leher mesin. Boleh akak Nash One. Akak Nash One boleh. Kira ini kak cincin fashion, ya ini pun design padu walaupun dia nampak macam ni kak, dia design padu, design tahan lasak tak mudah kemik kak ya. Ya ini boleh besarkan, boleh kecilkan kak ya. Ya ini kak berat dia 1.54 gram, size dia size 14.5 cm. Size dia size 14.5 cm, harga dia RM460 sahaja. Design ni kak akan nak besarkan ke saiz besar ke akan nak kecilkan pun boleh kita boleh buat untuk akak. Yang ini harga dia RM460, berminat akak boleh komen lot RM460 sahaja kak ya. Hey, oh ma. Yang ni kak rantai leher mesin kak ya. Rantai leher mesin. Ya ini rantai leher mesin. Assalamualaikum. Selamat pagi ya Kak Rosilah Idris. Waalaikumsalam Kak. Selamat pagi juga Kak ya. Okay Kak, yang ni Kak. Rantai leher mesin. Design padu Kak. Walaupun dia halus. Akan nampak dia halus macam ni Kak. Tapi dia design padu Kak. Walaupun halus. Dia design padu. Design tahan lasak Kak. Nak bagi anak pakai. Nak bagi cucu pakai. Boleh Kak ya. Yang ini design tahan lasak. Assalamualaikum, selamat pagi putra. Waalaikumsalam kak. Dani Mafia, selamat pagi juga kak. Yang ini kak berat dia 1.75 gram. 1.75 gram. Panjang dia 44 cm kak. Panjang dia 44 cm. Harga dia yang ini kak RM523 sahaja kak ya. RM523 sahaja kak. Berminat berkenan akak boleh komen lot 523 sahaja. Berminat berkenan akak boleh komen LOCK RM523 sahaja. Ya ini design padu ya kak. Akak nampak halus macam ni kak. Tapi dia design padu, design padat design solid lah kak. Solid. Nak buat lasak boleh, basahan boleh kak. Walaupun dia 1 gram, dia design padu kak ya. Walaupun 1 gram, design dia design padu RM523 sahaja. Okey kak, ada yang mencari rantai tangan sauh bajet kak ya. Yang ini kak, rantai tangan sauh bajet kak. Yang ini kak, design dia rantai tangan sauh bajet. Lawa kak, nak tambah-tambah koleksi boleh kak yang ini. Assalamualaikum, selamat pagi putra. Waalaikumsalam Kak Sadiah Diah. Selamat pagi juga Kak. Hari ini Kak yang baru masuk Kak. Hari ini harga kita RM299. Harga dah siap upah ya. Ya ini Kak. Dah siap love gantung love. Ya ini dah siap kipah gantung love. Dia rantai tangan sauh. Design bajet lah Kak. Nak buat-buat pakai. Nak tambah-tambah koleksi boleh ya ini Kak ya. Ya ini berat dia 1.88. Panjang dia 17 cm. Nak potong pun tak ada masalah. Harga dia RM562 sahaja. RM562 sahaja. Berminat berkenan akak boleh komen LOCK RM562 sahaja kak ya. RM562 sahaja. Berminat berkenan akak boleh komen LOCK RM562. Okey, mana baru masuk kak. Nak tengok item apa kak komen saja. Nanti saya up satu-satu. Saya akan up satu per satu kak. Okey kak, saya nak up cincin ni kak. Cincin kerawang design panjang kak. Cincin kerawang design panjang. Cincin bunga kerawang. Dia ada bunga sekuntum kat tengah ni. Dia kerawang tepi-tepi dia kerawang kak ya. Yang ini design padu. Akak boleh tengok ketebalan dia kak. Design padu. Bawah dia macam ni. Macam ni kak. Yang ini berat dia kak. 2.43 gram kak ya. 2.43 gram. Yang suka cincin lebar kak boleh grab yang ini kak. Dia lebar walaupun 2 gram kak ya. 16 boleh buat saiz, boleh besarkan dan boleh juga kecilkan, tak ada masalah kak. Harga dia RM726 sahaja. RM726 sahaja. Berminat berkenan akak boleh komen RM726 sahaja. Rantai leher 60 cm dan 3 gram ada tak?
Sekejap ya, Kak Nurul Ain Syairah. Kalau ada yang 60 cm, 3 gram bajet kita Kak untuk Kak. Yang ni Kak berminat beli komen elok cincin ni RM726. So yang ni design padu Kak, bukan kosong. Lebar je design padu. Okey Kak, ada yang mencari cincin minimalis. Cincin minimalis design Ray-Ban Kak. Tak ada. Kak yang 60 cm bajet 3 gram tak ada Kak. Kita ada yang bajet 5 gram, 7 gram kita ada Kak. Yang ini kaya cincin Ray-Ban design bajet, design minimalis. Yang ini bawah 1 gram, 0.96 gram. Size dia 16, harga dia RM287 sahaja kaya. RM287 sahaja. Berminat berkenan, akak boleh komen lock RM287 sahaja kaya. Akak boleh tengok bawah dia macam ni kak. Rantai tangan biji sawi tak ada stok kak. Kita ada rantai leher saja biji sawi. Yang ni kak je. Dia design Ray-Ban. Cici koko ada tak? Cici koko ada. Sekejap kita angkat kak. Kita ada saiz 16. Kita ada. Boleh buat saiz. Yang ni kak. Cici Ray-Ban 0.96. Saiz 16. Harga dia RM287 sahaja. Ada saiz 13 tak cici tu? Cici ni ke kak? Saya 13 kerja air Ray-Ban ni ada se. Kalau ada kita tak tahu kak. Saya 13. Bawah segram. Ya ini berminat saya 16. Kita boleh lock 287. Akan nice. Sekarang kita cakap kak. Saya okey kak. Ada yang cari cici koko saya. Kita ada ini kak. Koko design padu ya. Sebelum lock akak boleh tengok dulu kita buat detail kak. Sekejap ya akak nas setengah cari untuk akak. Yang ni kak akak boleh tengok dulu kak. Design dia macam mana, ketebalan dia macam mana, design dia design padu pun macam mana. Akak boleh tengok ini koko. Design koko memang saiz boleh buat. Saiz boleh kecilkan, boleh besarkan kak ya. Akak bagi tahu je saiz berapa kita boleh buat untuk akak tak ada masalah. Yang ni kak berat dia 2.38 gram. 2.38 gram. Saiz dia saiz 16. Harga dia kat RM711 sahaja kan ya. RM711 sahaja. Tak ada. Akak Nash yang tadi ada saiz 16 sahaja kak. Saiz 13 kita tak ada stok kak. Minta maaf kak ya. Sebab yang tadi tak boleh buat saiz. Akak yang ini kak RM711 sahaja. Berminat akak boleh komen lock 711. Yang ini cincin koko design padu berpasir. Boleh buat saiz. Tak ada masalah kak ya. Berminat boleh komen lock RM711 sahaja. Okey kak, ada yang mencari rantai tangan lipan gantung love kak ya. Rantai tangan lipan jurai love kak. Ya ini kak. Rantai tangan lipan jurai love. Lipan ni dia lipan plain, bukan berpasir. Dia tak ada pasir, dia lipan plain saja. Dia jurai love 5 biji love kak. Dia ada 5 biji love lawa lah kak. Cici Mak Datin saya 14. Cici Mak Datin. Dah kapan? Siapa langgar? Kereta siapa yang langgar? Kereta siapa sahabat orang ni? Ada orang pakcik, aku potong sahabat lama. Pakcik mana? Tak. Tak ada lama sebelah jatuh. Awak tengok tu. Siapa salah pakcik tu? Macam Mak Datin sepak lah. Okey kak, yang ni kak cik rantai tangan lipan, desain kosong, boleh buat pesan tak ada masalah. Dia gantung 5 biji lah kak. Yang ni 7.10 gram, 7.10 gram, panjang dia 17 cm, harga dia kak 2122 ya. Harga dia 2122, berminat boleh komen 2122. Nak lock supaya harga 110 tu, 110. Boleh. Okey akak Nash. Sekejap ya, kita lock untuk akak Nash. Okey akak Nash, akak boleh screenshot 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1, akak Nash, akak boleh terus screenshot 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. Terima kasih akak Nash, nanti akak ruas admin dan memori kak ya. Thank you.
lari. Okey kak, yang dekat cincin mak datin kat ya. Cepatlah. Akak Ani tadi ini kat kita ada cincin mak datin saya sampai saya 14. Lagi. Ini nak cincin mak datin saya 14. Ini berat dia 2.24 kak. 2.24 kak, harga dia 669 kak ya, 669 kak. Berminat boleh komen lot 669 ringgit saja kak. Ini tadi kak berminat kak boleh komen lot 669 ringgit saja. Saiz 14 dan SS. Terima kasih kak Nas. Selaku videonya ya kak. Lain kita okey kak, ni dah okey dah. Jadi kak berminat cincin mak datin saiz 14, harga dia 669. Berminat kak boleh komen lot 669 ringgit sahaja. Saiz apa tu? Saiz mak datin tadi saiz 14 kak. Saiz 14 akak Miki Ida. Tadi akak Ani tanya. Tak apalah, kalau yang akak berminat akak boleh komen lot saiz 14. 2.24, harga dia 669. Okey kak, ada yang mencari kak loket love gemuk satu biji kak. Loket love gemuk design baru, design diamond kak, corak dia, corak diamond kak, dia ada chrome dekat tepi, dia chrome. Tak nak chrome pun kita boleh goldkan semua, tak ada masalah. Lawa, design lawa, design cantik kak ya. Sauh ada, dok bajet ada kak? Tadi baru saya tunjuk sauh, sekejap eh, nanti saya akak balik. Okey kak, yang ni kak 1.40 gram, harga dia RM418. Tuang dia tak lagi ke? Eh dah. Tunjuk dah gambar dia. Banyak ke? Yang ni kak harga dia RM418, berminat boleh komen lah RM418 sahaja. Okey kak, yang ni kak kita ada sauh bajet kak. Kak Mirza Abdul Rahman, kita di ini sauh bajet kak, rantai tangan sauh bajet. Ya ini 1.88 panjang dia 17 cm, harga dia RM562 sahaja. RM562 sahaja, berminat boleh komen lot RM562 sahaja. Ha itu makan apa? Okey kak, ini kak rantai tangan papan pasir kak ya. Yang ini dia ada satu kipas love, yang ini rantai tangan papan pasir. Yang ini berpasir lah, berpasir lawa cantik kat design dia. Berat dia 3.05 gram. 3.05 gram. Lot 5746, 562. Mana mata telefon dia 5746? Tadi. Mana dia mata 62? Oh, ni lah. Akak Miza Abdul Rahman. Akak Miza Abdul Rahman, akak lock 562, akak terus WhatsApp ya. Nanti takut terlupa kak. Yang mana dah lock, akak terus WhatsApp admin. Dan takut terlupa lock WhatsApp terus kak ya. Akak Miza Abdul Rahman, akak boleh terus screenshot 1234 4321 1234 4321. Terima kasih Kak Miza Abdul Rahman. Nanti akak terus WhatsApp admin Najiha yang saya pin kat bawah. Akak tekan saja pin dan terus ke WhatsApp akak. Akak terus bagi gambar dan payment terus hari ni kak ya. Terima kasih Kak Miza. Okey kak, yang ni kak rantai tangan paperclip kak. Rantai tangan paperclip kak. Yang ini kak rantai tangan paperclip. Yang ini rantai tangan paperclip. Design dia design kosong kak. Design dia design kosong, dia nampak besar kak ya. Yang boleh pakai cermat, pakai harian dia cermat pakai, boleh pakai ini kak. Sebab dia design kosong nampak besar kak ya. Kalau nasab tak boleh design ni kak. Dah WhatsApp. Terima kasih Kak Miza Abdul Rahman. Nanti admin hantar akaun apa akak terus transfer kak ya. Terima kasih kak. Yang ni kak 3.39 gram kak ya. 3.39 gram. Panjang dia 17.5 cm kak. Panjang dia 17.5 cm. Ia ada dua extension ring kak ya. 17.5 cm. Harga dia RM1,013 sahaja kak. RM1,013 sahaja. Berminat berkenan akak boleh komen lot RM1,013 sahaja. Berminat akak boleh kenan, boleh komen lot RM1,013 sahaja. Yang ini kalau akak tak lasak
akak cermat akak boleh pakai design ni gaya sebab dia design kosong kat RM1013 sahaja. Okey kak, ada yang cari cincin double love design padu kak. Cincin double love bercorak design padu, dia ada atas bawah love double love. Dia tepi dia corak kerawang kak ya. Tepi dia corak kerawang. Bawah dia design padu, design tebal kak. Bawah dia design padu, design tebal kak ya. Yang ini berat dia 2.28. Berat dia 2.28, size dia size 14. Harga dia kak RM681. Tu ke pakcik ya? Ya. Yeah. Lagi atas orang ni. Katakan ni ya. Bidang ke mana? 681 berminat boleh komen lot RM681 sahaja kak. Okey kak, yang ni kak kita up rantai leher gajah licin kak ya. Rantai leher gajah licin kak. Yang ni rantai leher gajah licin. Design dia dan corak kak. Dia tak ada pasir kaya. Gajah licin ni dia tak ada pasir, dia licin sahaja kak. Masak dah dulu ke? Yang ni kak berat dia 5.39 gram kak. 5.39 gram. Yang ini panjang dia 52 cm. Harga dia 1611 kak. 1611 berminat berkenan. Akak boleh komen lot RM1611 sahaja kak. RM1611 sahaja berkenan berminat. Akak boleh komen lot 1611 kak. Okey kak, cincin fashion lah. Saya angkat lagi cincin fashion design padu. Hari ini kita banyak design padu cincin fashion. Yang ini kak, cincin fashion bersilang kak ya. Cincin fashion bersilang design padu. Bawah dia macam ni, dia tebal kak ya. Dia tebal kak, dia tebal. Tak mudah kemik kak, design padu. Yang ini kak, berat dia 2.88 gram. 2.88 gram. Size dia size 15. Harga dia kat RM861 sahaja. RM861 sahaja. Berminat boleh komen lot RM861 sahaja. Cici Audi kat Miki dah stok. Kita Cici Audi belum ada stok yang baru lagi. Cici Audi maaf kak. Okey kak, yang ni kak Subang Paku design Gucci kak. Design Gucci Subang Paku design Gucci, design Gigi kak. Design Gucci. Bukan channel kak, yang ni design Gucci kak. Dia ada double Gucci. Yang ini kak dia design paku sahaja, bukan skru kak ya. Design paku sahaja kak. Yang ini berat dia 1.35. 1.35 gram. Harga dia RM403 sahaja. Harga dia RM403 sahaja. Berminat berkenan akak boleh komen lot 403. Berminat boleh komen lot 403. Okey kak, yang ini kak saya nak ambil. Yang ini kak, design minimalis, design, design love kak. Design minimalis, design love. Nak buat apa? Peringat apa kereta tu? Buat gimbal lah. Okey kak, yang ini kak, cincin love kak ya. Cincin minimalis, design love. 0.85 gram kak. 0.85 gram. Size dia size 10. Harga dia 254. Harga dia 254. Size 10 design minimalis saja kak. Buat-buat pakai, buat-buat tambah. Nak pakai sweet-sweet saja boleh kak. Ini kak design lawa, design minimalis. Size 10 RM254 sahaja kak. Okey kak, yang ini kak cincin rantai tangan fashion Boba Jurai Love. Rantai tangan fashion Boba Jurai Love ya. Rantai tangan fashion Boba Jurai Love, dia ada 5 biji love kak. Dia ada 5 biji love dan ada boba juga kak ya. Design lawa lah kak. Yang ini berat dia 9.01. 9.01 panjang dia 17 cm. Harga dia 2693. Harga dia 2693. Berminat boleh komen lot 2693 kak ya. Okey kak, yang ini kak cincin minimalis lagi. Yang ini design love plain licin kak. Design love plain licin, tapi ini bukan love gemuk, dia love lepe, dia love plain licin saja. Dia love lepe, bawah dia macam ni, atas dia macam ni kak. Dia plain love licin saja. Yang ini 0.95, size dia size 18. Harga dia 284. Harga dia RM284 saja. Berminat boleh komen lot RM284 sahaja kak ya.
Okey kak, ada yang mencari rantai leher sauh design bajet design kosong kak ya. Tadi rantai tangan dah sold out. Ya ini rantai leher sauh pula kak. Ya ini rantai leher sauh pula. Ya ini 5.17 gram. 53 cm harga dia kak 1545. 1545 berminat boleh komen lot 1500. RM45 saja, RM1,545 sahaja kat ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam kat Siti Maimun. Selamat pagi kak. Kak, yang mana baru join kak? Minta tolong share harga kita RM299 harga dah siap upah. Weh, kan nak cerita apa cerita? Awak buat ni apa? Kau pergi tanya kita? Weh, kau pergi tanya kita? Pakcik tu dengar, yang makan alat. Yang kuat sekarang. Sayangnya boleh? Sayang anak yo. Anak yo. Anak yo, okey. Anak yo, okey. Tak anak yang lain. Wah, tergambar. Awak buat rekod eh? Cik, pakcik. Cik, yang ni kak, design rantai tangan di fashion. Yang ini design minimalis saja kak. Rantai tangan design fashion minimalis saja. Dia ada satu love dekat tengah kak. Dia ada satu love dekat tengah kak. Dia ada satu love dekat tengah. Depan dia macam ni. Belakang dia macam ni plain sahaja kak. Yang ini design padu kak ya. Yang ini design padu sahaja kak. Yang ini 2.31 gram. Panjang dia 18 cm. Boleh potong tak ada masalah. Harga dia RM690 sahaja. Harga dia RM690 sahaja. Berminat boleh komen RM690 sahaja kak ya. Okey kak, yang ini kak rantai leher Pandora ya. Rantai leher Pandora design padu kak. Rantai leher Pandora design padu. Yang ini kak 7.17 gram kak. 7.17 gram. Panjang dia 59 cm kak. Panjang dia 59 cm. Harga dia RM2,143 kak. RM2,143 berminat boleh komen lah RM2,143 sahaja. Okey kak, yang ni kak rantai tangan gajah licin. Rantai tangan gajah licin kak, yang ini rantai tangan gajah licin. Yang ini berat dia 2.70 gram. 2.70 gram. Panjang dia 17 cm. Lebar dia 0.3. Harga dia 807 kak ya. Harga dia 807. Berminat berkenan akak boleh komen lot 807. Berminat akak boleh komen lot RM807 sahaja kak ya. Okey kak, yang ni kak rantai tangan full boba. Rantai tangan full boba yang ini kak ya. Full boba full gold kak ya. Tak ada chrome, full gold. Yang ini berat dia 4.06 gram. 4.06 gram. Panjang dia 18 cm. Harga dia 1213 kak ya. Harga dia 1213. Berminat boleh komen lot 1213. Okey kak, ada mencari subang ring untuk baby. Nak bagi hadiah. Nak bagi hadiah ke baby ke cucu ke. Boleh lot yang ni kak. 0.66 gram. Harga dia RM197 sahaja. 0.66. Harga dia RM197 sahaja. Berminat boleh komen lot 197. Okey, ada mencari yang ni kak. Loket Love design baru kak. Loket Love design baru. Akak tengok corak dia lawa kak. Dia selang seli dengan chrome kak ya. Berselang seli dengan chrome. Lawa cantik kak ya ni. 1.26 gram. Ya ini design padu. Design tebal kak ya. Design padu. Design tebal kak. Ya ini 1.26. Harga dia RM376 saja. Harga dia RM376 sahaja. Okey kak, ya ni kak. Cincin koko kak. Cincin koko pasir. Yang ini cincin koko pasir kak. Yang ini cincin koko pasir. Yang ini design padu juga kak. Boleh besarkan, boleh kecilkan kak ini kak. Yang ini 2.07 gram. Saya dia saiz 15. Harga dia RM618. Dia balik ke RM618 berminat boleh komen lot RM618 sahaja.
Okey, kat yang ni kat subang paku, kat subang paku. Yang ini bukan skru, dia subang paku sahaja. Yang ini dia ada petak-petak krom kat. Dia ada petak krom, syarat dia. Yang ini 1.06, harga dia RM316 sahaja. Harga dia RM316, berminat, berkenan, akak boleh komen lot RM316 sahaja. Okey kak, yang ni kak cincin papan pasir. Cincin papan pasir yang ni design kosong tapi dia nampak lebar kak. Design kosong tapi dia nampak lebar, nampak besar kak ya. Yang ini saiz dia saiz 21. Harga dia RM442 sahaja. RM442 sahaja, berminat berkenan kak boleh komen lot yang ini RM442 sahaja kak ya. Okey kak, ada yang mencari. Mana jauh eh duduk. Okey, ini kak rantai tangan Tiffany kak ya. Rantai tangan Tiffany 1 love kak. Balik ya wajib dia. Rantai tangan paper clip kak ya. Paper clip 1 biji love kak. Sedap kan? Sedap tak mama? Sedap tak? Saya tengok buku 9.30. Papa kenapa dulu? Papa 3. Oh, hang apa lagi yang saya dah. Ya ini kak berat dia 5.01 gram, panjang dia 17.5, harga dia 1497. 1497 berminat akak boleh komen lot yang ni RM1497 sahaja kak ya. Kikak ini kak rantai tangan koko kak ya. Rantai tangan koko pasir, rantai tangan koko pasir yang ini. Berat dia 4.12 gram, panjang dia 17 cm, lebar dia 0.7. Harga dia 1231, berminat boleh komen lot RM1231 sahaja kak ya. Okey kak, untuk loket ni kak, loket ni loket cantik kak, loket cantik sahaja, love design love. Yang ni nak buat campur boleh kak, nak buat campur boleh kak, sebab dia ring dia macam ni kak, nak buat campur boleh, loket pun boleh. Yang ni 1.07 gram, harga dia RM319 saja, berminat boleh komen lot RM319 sahaja kak ya. Okey kak, yang ni kak rantai tangan lipan kait 2 kak. Rantai tangan lipan kait 2, design bajet, design design bawah 1500 kak ya. Design bawah 1500 kak ya. Design dia macam ni. Dia ada pasir belakang dia macam ni kak. Yang ini kak berat dia 4.51 gram, panjang dia 17.5, lebar dia 0.6, harga dia 1348, berminat boleh komen lot RM1348 sahaja kak ya. Okey, ini kak cincin design padu, cincin design pasir kak. Kalung biji jagung tak ada kak? Jagung, design jagung tak ada stok lagi kak ya. Okey, yang ni kak, cincin design papan pasir, design padu. Yang ni 2.68 gram, saiz dia saiz 13, harga dia 801. Berminat boleh komen lot 801 kak ya. Okey kak, last item kak untuk pagi ni kak. Yang ni kak, cincin love, cincin design love, cincin design love. Yang ni kak, cincin design love. Yang ni 0.97 gram, 0.97. Saiz 12, harga dia kat RM290 sahaja kak ya. RM290 sahaja. Berminat boleh komen lot RM290 sahaja kak ya. Rantai tangan boba, bajet 5K. Akak boleh terus WhatsApp admin boleh kak? Akak boleh terus WhatsApp admin, tekan nombor admin Najihah di bawah. Akak terus WhatsApp admin untuk pertanyaan barang. Nak cari item-item apa, akak boleh terus WhatsApp admin sahaja. Okey kak, yang mana dah lot akak boleh WhatsApp dan terus payment hari ini kak sebelum pukul 6 petang ya. Okey, anda join, anda share. Terima kasih banyak kak. Kita jumpa pada esok hari dan hari seterusnya. Terima kasih banyak. Bye bye. Assalamualaikum.